Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Okay, sebelum itu jangan lupa untuk tekan butang subscribe guys. Okay, untuk konten kita kali ini, kita orang nak tunjukkan cara nak buat aiskrim vanila. Aiskrim vanila. Okay, so barang-barang yang diperlukan ialah oblet, perisa vanila, susu pekat dan susu apa ni? Susu fresh milk. Ha? Fresh milk. Okay, right. Ramon ni. Okay dah. Okay, so barang-barang yang diperlukan ni kat sini. Okay, oblet, perisa vanila. Tadi lah dah explain susu kan. Susu pekat. Susu pekat. Susu. So. Susu lembu. Wah. So Ryan tuang semua susu masuk dalam ni dulu. Tuang. Dapat mocik kan? Lawak lah guys. Buat susu pun lawak. Lelok lah. Behave ah. Satu Malaysia tengok kau ni, tolong behave. Okey. Ha. Lama ni like dah subscribe macam. Lelok. Eh, cepatlah. Lambat dah guys. Nak bubuh? Nak minta ibu apa ke? Tak boleh lah. Tapi kena ada ibu apa? Halo, kena tak tahu. Kena ada ibu apa? Eh, habis Ren macam nak lukis tak? Macam ada lukisan, Ren? Lukisan dah habis. Biasalah lagi satu tak buka. Ni satu kita buka, kita try yang ni dulu. Kalau lima tu manis, kita tak pakai dah. So, aiskrim ni sebenarnya kan, dia tak perlu terlalu manis dan jangan terlalu tawar. Dia kena ngam-ngam. Oh, tidak. Rasa macam sedap. Paling penting kan, kalau untuk aiskrim ni, macam ni jadi chef. Kalau boleh dia kena ada aiskrim garam. Mek garam kan ya? Susu sikit. Eh, tunggu. Nah. Susu sikit. Oh, garam nak. Bubu. Okey. Sangat guys. Kenapa katakan sana? Sudah je kat sini. Okay, sekarang ni kita nak masukkan oblet. Oblet ni oblet ni dia untuk menggebukan aiskrim tu. Tunggu jap Ryan. Kita nak bagi aiskrim tu gebu, kita kena bubuh. Okey. Oblet ni. Okey, oblet ni kena bubuh. Guna sudu. Oh ni, semua ni. Kalau siapa semua nak bubuh buat, suruh ibu bapa tolong beli eh. Oblet ni tak mahal sangat. Dalam satu bekas besar ni lebih kurang dalam RM6 lebih je. Lain kali kita nak buat. Kalau ada masa kita nak buat apa nama aiskrim coklat lah. Nanti kita buat aiskrim coklat pula. Tapi step dia sama je. Cuma yang beza kan bubuh perisa coklat tu. Coklat tu pakai coklat paket lagi sedap. Sekejap. Tadi apa dia buka ni dah. Bagi dia sedap sikit guys. Aduh, konten kakai. Okay, so sekarang ni, for the next, kita kena bubur vanila. Vanila ni tak payah bubur semua, bubur setengah je. Setengah botol je. Sikit lah maksudnya. Sikit je. Tuang lagi. Tuang lagi botol. Sikit lagi. Okay dah. So dia ngam lah untuk half. Tapi kita kena. Okay. Nak weh? Okay, sekejap. Okay, so benda ni dia kena mula dari step daripada nombor satu first.
Eh, tak buka Swiss ni. Okey. Nombor satu Swiss. So. Okay. Tunggu tak? Abi bagi tunggu. Okey. Ini susu. Ini dia akan keluarkan ni. Apa tepi kaki ni? Dia cantik. Ha? Apa tepi kaki ni? Okey, sikit. Okey guys, dia akan jadi gebung macam ni. Ha. Tadi dia kat bawah, kali dia dah naik atas. Dia gebu dia tak naik. Puih, naik atas lagi. Okay, bila kita dah siap, kita akan rasa. Okay, lepas kita dah rasa, jom kita buat rambut buku. Dalam 24 jam. Okay.